barusan barusan bogo wet. Jengkol wet. Ayo. Mau ke tebing-tebing kok ada yang nyasar? Oh iya iya sok, boleh sok. Sok. Ayo. Darling guys. Virgin. Bon away guys. Guys. Pune mah oi.
Punten pak. Oi, ada. Tanah berem guys, leher, belok-belok bud. Yuhuy. Ini. Kemana itu? Tadi ya benar? Yo,